Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih bagi rakan-rakan yang turut serta dalam webinar pada kali ini. Okey, so pada kali ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan berkenaan satu stok yang berada dalam radar perhatian saya lah, okey. So pertama sekali, biar saya perkenalkan sedikit diri saya, okey. Nama saya Muhammad Syukri bin Mahdi, berumur 42 tahun, berasal daripada Melaka. Okey, saya penulis untuk buku Jutawan Saham, yang mana saya berkongsi saya punya pengalaman dan cara saya menganalisa market, okey, macam mana saya menganalisa saham, semua saya share ke dalam buku Jutawan Saham. Dan juga kemudian saya juga penulis untuk buku ICU, eh. So buku ICU ni saya berkongsi bagaimana saya menghadapi detik-detik hitam dalam hidup saya dari segi kesihatan, okey. Dan kemudian saya bangkit semula lah selepas daripada itu untuk menjadi lebih kuat dan lebih maju dalam hidup, eh. Dan saya juga dijemput sebagai speaker jemputan. Okay, speaker jemputan untuk Africa Traders Fair di Johannesburg, okay, pada tahun lepas, penghujung tahun lepas, eh, di Johannesburg. So ada dua minggu dekat, ada seminggu dekat sana, dan ada dua event. Alhamdulillah, satu pengalaman yang sangat menguja kan untuk berada di hadapan audiens bukan Melayu, di hadapan ratusan audiens bukan Melayu, eh, di Afrika. Dan alhamdulillah program di sana berjalan dengan lancar. Okey. Jadi untuk tak melengahkan masa, sebab kita pun ada satu jam, 9:30 kan stock market US dah nak buka. Jadi kita habiskan, saya nak habiskan saya punya perkongsian dalam masa satu jam. Okey. Alright, so company yang akan saya sharekan pada malam ini, okay, saham yang akan saya sharekan pada malam ini ialah Carnival Corporation PLC, iaitu CCL. Okay, Fizi boleh type tak? Boleh dengar tak Fizi? Fizi boleh dengar, eh? Alright, thank you Fizi. Okay, sorry. Okay, ada orang masuk dalam Zoom lah. Okay, jadi company yang akan saya buat perkongsian pada malam ini, okay, ini adalah satu company yang ada dalam radar saya untuk beberapa bulan sebelum ni, sebelum market crash, okay. Dan kemudian saya tak beli lagi lah. Saya nak cari harga yang baik. Dan kemudian market crash dan saya tengok sekarang ni harga dia memang sangat-sangat undervalue dan menarik perhatian saya untuk tengok lebih lanjut lagi tentang Carnival Corporation ni. Okey, jadi apakah itu Carnival Corporation PLC, eh, ataupun nama ticker dia CCL. Okey. Okey, jadi kita tengok sikit CCL ni, okey, dia ialah satu company yang terlibat dalam cruise tourism. Cruise, eh, kapal-kapal besar tu, kapal layar tu, ini dia ada cruise, okey. Dan dia ada banyak cruise lah, bukan satu. Dia ada, tak silap saya, 8 atau 10 cruise, okey. Dan ini bisnes dia, dia berasal, company ini didaftarkan di Holland tapi dia operate di di Amerika dan didagangkan di New York Stock Exchange, eh. So kalau tuan-tuan boleh tengok dekat sini, okay, harga penutup semalam ialah $7.97, dekat-dekat $8, eh. Itu harga penutup semalam. Okey. Dan sebenarnya harga dia sebelum crash ialah harga dia bernilai paling high ialah $60, dan semalam dah pun turun sampai $8, meaning dah loss value lebih kurang 90%, eh, 85% ke 90%
Carnival Corporation ni punya value hilang disebabkan oleh market crash, disebabkan oleh COVID-19. So ini yang kita boleh tengok bagaimana COVID-19 sebenarnya telah menyebabkan industri tourism, industri cruise tourism ini betul-betul menghadapi tekanan. Sebab apa? Sebelum ni jualan dia besar dan suddenly disebabkan oleh COVID-19, jualan dia ataupun sales dia daripada billion turun kepada kosong in a matter of a few weeks sahaja disebabkan oleh COVID-19. So inilah COVID-19 punya pukulan yang telah melumpuhkan banyak industri, dan industri cruise tourism ini telah menghadapi impak yang begitu besar sekali daripada jualan berbilion tahunan sehingga kan jualan dia pada masa ini ialah kosong sudah 2-3 minggu kosong sebab tak boleh operate. Operation total shutdown untuk cruise punya industri Okay, so ini ialah CCL. Okay, so macam saya kata tadi, kenapa saya minat? Sebab harga dia sebelum COVID punya isu, harga dia yang tertinggi ialah $60 dan sekarang ni dah turun sampai $8 Jadi of course macam saya akan, bila saya nak invest dalam satu-satu stok, saya akan tengok potensi dia untuk 3 hingga 5 tahun yang akan datang. Itu tujuan saya dan kalau saya buat pegangan pun dalam stok, dia akan ambil masa 3 ke 5 tahun. Okay, so inilah yang saya akan tengok macam mana saya boleh mencari peluang dalam Carnival Corporation ni. So again, macam tuan-tuan tengok, ini dia punya kapal dan dia ada banyak kapal, bukan satu. Okay, dia ada, tak silap saya, 10 kapal yang operate dengan pelbagai nama lah. Ini memang kapal besar. Dia beroperasi di banyak negara dan US ialah main market untuk CCL. Okay, so kita tengok sedikit, kita dah tahu industri dia, kita tengok sikit dia punya financial dia, especially dari sudut revenue dia ataupun jualan tahunan dia. So Carnival Corporation ni, dia punya jualan tahunan ni bukan sikit pada tahun 2016 jualan dia punya revenue hasil dia, hasil jualan daripada tiket kapal dan pelbagai lagi ialah 17 bilion satu tahun, 17 bilion cruise sahaja bawa orang pergi belayar kapal kemudian 2017 dekat-dekat 18 bilion dia punya jualan revenue dia dan 2018 dekat 19 bilion jualan tahunan untuk CCL ni, dan kemudian 2019 hampir 21 bilion jualan tahunan CCL. So ini ialah satu company yang mega besar dalam cruise tourism punya industri dia ada 2-3 company lain yang involve dalam cruise ni juga. Kita ada Norwegian ada 2-3 company yang besar, tapi the biggest player ialah CCL, Carnival Corporation So ini kita tengok bagaimana jualan tahunan dia daripada 16 bilion, 17 bilion, 19 bilion, 21 bilion dan suddenly tahun 2020 jualan dia sehingga setakat ini ialah zero. Daripada 21 bilion turun sampai kosong. Begitulah impaknya dengan COVID-19 punya impact So saya, macam saya kata tadi, bila saya tengok graf jualan dia, hasil dia dan dia punya earning dia, okey, memang menarik. Company ni memang menarik. Okey, tapi macam kita tahu tadi, saya dah memang berminat dengan saham company ni, tapi saya belum invest lagi dalam company ni sebab saya nak tunggu harga yang munasabah untuk saya beli. Sebab harga dia sebelum ni ialah dekat $60 Alright. So seterusnya sekarang harga dia macam saya kata tadi dah turun sampai $7, $8. So ini masa saya nak tengok balik saham ni Okay, so tadi kita dah tengok dia punya financial, dia punya sales. Alright. Dan sekarang ni kita tengok sikit dia punya financial position, dia punya balance sheet So balance sheet dia dari segi current asset dia okay, dia ada asset, current asset maksudnya aset yang cair, yang sangat cair, yang sangat liquid, dia boleh cairkan dengan cepat
Okay, so asset untuk short term dia ialah 2.6 bilion dan liability semasa dia ialah current liabilities dia, hutang semasa jangka pendek dia yang lebih kurang 9 bilion. Okay, so dari segi short term dia punya hutang, nisbah hutang dengan dengan aset agak tinggi hutang, tapi dia punya long term asset, maksudnya dia punya kapal yang ada 10 biji itu, okay, total asset dia semua dari segi long term asset ialah sangat-sangat impresif. Valuation asset dia ialah 43 bilion dan long term liabilities dia ialah lebih kurang 10.5 bilion. Maksudnya ini ialah satu nisbah 4, maksudnya dari hutang $1 dia ada $4 asset untuk cover hutang. So no problem. Okay, so dari sudut balance sheet, a good company, memang sangat-sangat bagus dari segi trend jualan dia, okay, earning dia tahun demi tahun. Dan kemudian dari segi balance sheet dia, okay, kita pun dapat tengok balance sheet dia sangat-sangat bagus. Walaupun current asset dia agak rendah, tapi dia punya long term asset dia, cash dengan kapal-kapal dia semua ialah sangat-sangat tinggi, 43 bilion, meaning dia tak ada problem dari segi nak settle hutang dia. Alright, so ini macam mana kita tengok sama ada company ini bagus atau tidak dari segi sudut balance sheet dia. Alright, so seterusnya kita tengok juga, okay, trend untuk cruise ni, trend untuk tourism cruise ni sebenarnya daripada saban tahun ke tahun trend dia ialah meningkat, menaik. Kalau kita boleh tengok tahun 2017, okay, 24 bilion, dekat 25 bilion punya industri cruise ni, tourism cruise. Kemudian 2018, 26 bilion. 2019, 27 bilion. 2020, 28 bilion. 2021, dijangkakan 29.5 bilion. Dan seterusnya 2023, dijangkakan industri cruise tourism ni sehingga kepada 31.5 bilion. Ini ialah long term trend untuk industri yang mana CCL ni beroperasi. So untuk tahun ni dijangkakan ialah 28 bilion, tapi malangnya disebabkan oleh COVID, maka projection untuk tahun ni ialah tak boleh pakai. Okay, totally tak boleh pakai. Dan 2021, 2022, 2023 punya projection pun tak boleh pakai. Sebab apa? COVID punya isu telah menyebabkan perkiraan ini nanti akan dibuat unjuran baru. Okay. Jadi okay, kita tengok dulu. Pada 2019, total market share revenue untuk cruise punya industri ni ialah 27 bilion. Kita tengok sales untuk CCL ialah 22 bilion. Meaning CCL punya market share dalam cruise industri ialah lebih kurang 90%. So CCL ialah the biggest player, okay, the market leader dalam cruise, auto cruise punya cruise tourism punya industri. So this is a very very good company, a very large industry. So okay, itu kita dah tengok dari segi company dia. Okay, dan kita juga dah tengok dari segi industri dia. So moving forward, this is a very good company, is a very good industry. Tapi malangnya COVID telah menyebabkan harga saham dia daripada $60 turun sehingga $7.9 pada harga penutup semalam. Alright. Okay. Jadi kita nak tengok disebabkan oleh COVID ni apa yang berlaku. Sebenarnya okay, company ni dah hampir-hampir collapse, dah tak boleh operate langsung. Maksudnya dia dah zero income. Daripada 20 bilion punya jualan tahunan, sekarang ni dah zero income. Okay, so dia nak continue operation dia sangat-sangat problem. Okay, so macam ini CNN ada melaporkan, okay, the cruise operator announced on Tuesday that it intends to raise 3 bilion dalam note, maksudnya bond, dan 1.75 bilion dalam convertible note, dan 1.25 bilion dalam bentuk share tambahan, okay, untuk dijual kepada public. So note, bond ni ialah pinjaman, dan tambahan 1.25 bilion new share ni ialah equity. So dia akan menggunakan dua strategi, iaitu satu untuk jual bond dan kedua untuk jual
saham tambahan. Okay. So ini cara dia untuk dapatkan fund, sebab kalau dia tak ada fund, dia tak boleh nak continue untuk bertahan ni, sebab kalau ikut statement ni, dia sekarang ni pun walaupun tanpa operasi, kos untuk terus company ni berada ialah memerlukan 500 juta satu bulan untuk bertahan. Eh. So cash dia ada 500 juta, meaning kalau dia tak dapat new funding, dia kena start jual aset-aset dia, kapal-kapal dia akan terpaksa dijual. Eh. So untuk mengelakkan tu, maksudnya company kena buat beberapa cara. Okay, cara pertama ialah kalau dia dapat bail out daripada government. Okay, kalau US akan bagi bail out, maksudnya US akan bantu syarikat bagi pinjaman ke macam mana dalam rate yang sangat rendah. Okay, tapi malangnya CCL bukan US company, meaning US tak boleh nak bagi CCL bail out ataupun pinjaman direct. So CCL tak ada pilihan, dia kena buat cara kedua, iaitu membuat apa nama, menawarkan bond dan juga menawarkan share tambahan. So sebab itulah kita tengok dia ada raise 3 bilion dan 1.75 bilion dalam bentuk bond dan 1.25 bilion lagi dalam extra equity. Okey, ini yang sedang dibuat, sebab kalau tak maksudnya dia akan fail. Dia akan fail, dia akan bankrupt dan dia terpaksa jual semua aset-aset dia. Okey, tapi setakat ni dia dah jual 3 bilion note dan 1.75 bilion note ni dia dapat jual. Meaning investor beli. Investor beli bond dia dan investor juga beli saham tambahan dia. Okay, so dia dapat fund dan dia boleh continue operate. Okay, so ini yang pertama yang menarik. Okay, dan kalau kita tengok sebelum ni dia bagi tahu dia nak offer 1.25 bilion nilai new shares. Tapi semalam dia dah buat sedikit perubahan. Dia dah mengurangkan kepada 500 million sahaja shares yang akan dijual di samping daripada bond yang akan di yang akan di, yang telah dijual sebanyak 3 bilion dengan 1.75 bilion, meaning 4.75 bilion. So ini ialah hutang baru yang akan dibuat oleh CCL. Eh. Okey, tapi dia tak ada pilihan. Kalau dia tak buat ni, meaning company ni akan, CCL ni akan bankrupt. So dia kena dapatkan fund untuk terus operate. Eh. Okey. Alright, so kita tengok sikit chart dia. Okay, ini chart dia. Eh. Chart dia sebelum daripada COVID, harga dia pernah tinggi antara $50 ke $60. Eh. Kemudian COVID datang, harga dia terus turun sampai $8 semalam. Eh. So, ini yang saya tak nampak, bahawa kita dapat saham ni pada harga yang sangat-sangat undervalue sekarang ni, tapi dengan risiko sama ada company ini boleh survive atau tidak dalam tempoh COVID-19 ini, selagi lockdown, selagi travel ban, selagi kapal dia tak boleh bergerak, dia tak boleh buat sale, meaning harga saham dia akan terus keep on turun. Okay, jadi sebab tu dia perlukan bond tadi untuk bertahan. Okay, okay. So kita tengok juga dari segi sedikit daripada valuation, dari segi PE ratio dia. So PE ratio dia yang terbaru ialah 1.84. Sangat rendah PE ratio dia. Sebab PE ratio dia datang daripada 2014 ialah 25. Okay, 25, 20, 24. So bagi yang dah join saya punya seminar sebelum ni, webinar sebelum ni, mereka fahamlah apa itu PE ratio. Dan PE ratio pada start hari ini ialah 1.84. Sangat-sangat bargain harga CCL ni. So itu kita dah dapat tengok, memang bargain gila lah CCL ni. Tapi dia datang dengan risiko, sama ada memang harga dia murah, tapi apa, adakah kemungkinan untuk CCL ni jatuh bankrupt atau recover balik? Jadi itu risiko yang kita kena tahu bila kita buat keputusan untuk invest dalam company-company yang sedang struggle sekarang ni. Okay. Jadi dia punya main question dia sekarang ni, apakah prospek? Okay, prospek masa depan CCL selepas daripada COVID ni. So COVID masih sedang melanda. Okay, so prospek masa depan dia macam mana? So prospek masa depan dia, kita tetap akan tengok kepada trend industri dia tanpa COVID. Tanpa COVID meaning industri cruise ni memang mempunyai prospek yang sangat baik. Tapi cuma disebabkan oleh COVID ni, maka industri ni lumpuh selumpuh-lumpuhnya. Jadi dari segi prospek, yes, dia ada prospek yang bagus, tapi untuk temporary ni problem.
Itu memang kita dah tengok, okey, dari segi harga saham dan sebagainya. Kemudian dia punya question seterusnya, bila dia boleh resume operation, bila dia boleh start balik operation dia. Sebab kalau dia tak boleh start operation dia, meaning dia punya income tetap zero. Okey, so bila dia boleh start operation dia itu, itulah menjadi question mark. Okey, meaning bila COVID selesai, bila vaksin dah dapat, meaning barulah CCL dan seluruh industri lain semua dah bergerak balik, barulah dia boleh start operate balik dan barulah dia start boleh menjana income balik. Untuk setakat ini 2 bulan 3 bulan kita pun tak tahu sama ada isu COVID ni boleh selesai atau tidak, eh. So itu dia punya key question dia, bila dia boleh start operation balik. Okey, dan dalam keadaan sekarang ini how long dia boleh sustain. Okey, bagaimana dia, dan apabila dia mendapat pinjaman dari sudut bond dan juga dari sudut tambahan saham tadi, saham baru yang yang dikeluarkan, meaning dia boleh sustain untuk beberapa ketika, mungkin dia boleh sustain untuk satu tahun ke, saya jangkakan dia boleh sustain untuk dua tahun dengan pinjaman baru yang didapat, eh. Okey, dan kalau masih tak selesai dan semua action yang diambil oleh CCL dari segi jualan bond, okey, dari segi penambahan equity baru, okey, dari segi mengurangkan kos operasi, dan dia juga stop dia punya order kapal baru, semua dia stop, okey, operasi pun dia dah kurangkan, kapal baru dia dah stop, dan buyback share pun dia dah stop. Jadi meaning dia banyak buat cost cutting sekarang ni, eh. Okey, so kalau semua action ini juga tak mampu menyelesaikan masalah, meaning COVID masih berterusan berpanjangan 2-3 tahun, which is very unlikely lah. Sebab US dan banyak-banyak company pharmaceutical, biotech semua sekarang ni sedang berlumba-lumba untuk mengeluarkan vaksin, dan dijangkakan kita akan ada working vaksin dalam mungkin bulan 9, paling awal mungkin dalam bulan 9 2020, dan mungkin selewat-lewatnya first quarter 2021. Okay, so meaning dengan dia punya loan tadi yang dia dapat, dia boleh bertahan sebenarnya untuk 3 tahun. Okay, so apakah kita nak tengok sekarang ni, sebab loan baru tadi sebenarnya dia punya balance sheet dia akan berubah, eh? Akan berubah. Jadi sebab kalau kita tengok tadi liabilities dia 10.57 bilion, bila dia ada masuk loan baru, liabilities dia akan jadi lebih kurang 13 bilion. Alright, so ini dia akan mengubah dia punya balance sheet CCL. Alright, so kita punya plan ialah macam saya beritahu, kita dapat tengok, sekejap ada orang masuk, eh. Okay, so kita dapat tengok bagaimana semua measures telah diambil, semua langkah-langkah perlu telah diambil, dan plan dia sekarang ni ialah mendapat fund baru untuk dia terus beroperasi, dan apakah plan kita, okay. So plan saya very simple, okay, kita akan refer balik chart. Plan saya very simple, ini ialah CCL punya chart, okay, dan harga semalam penutup ialah $8. Dan bila dia buka saham baru, meaning dia ada buat penambahan lebih kurang dia dapat 500, lebih kurang dia ada tawarkan saham baru lebih kurang 60 million unit share. Okey, jadi secara tak langsung bila dia buat penambahan share baru, meaning total share dalam market, circulation dalam market akan bertambah. Okey, so dia punya impact ialah apabila total share dalam market tu bertambah, share float dalam market tu bertambah, meaning akan ada tekanan dari segi jualan. Okey, sebab apa? Demand untuk saham dia tak ada, tapi share dia bertambah dalam market. Okey, jadi apa yang kita boleh nampak ialah supply over demand. Jadi secara tidak langsung ini akan menekan harga saham dia, mungkin daripada $7-8 ini saya rasa berpotensi untuk turun lagi sehingga ke paras $5 atau $6. Okey, dan itulah plan saya. Sekiranya kalau saham CCL ni start boleh sampai kepada paras harga $5 atau $6, maka saya akan start beli. Bukan saya kata tuan-tuan perlu beli, tapi ini perancangan saya. Okey, saya akan start beli saham CCL pada harga $5 atau $6 secara heavy. Okey, tapi of course ada risiko,
Risiko dia ialah sebab kita tahu company ini sedang problem dari segi operation, okay, sama ada dia boleh fully recover ataupun dia collapse, tapi saya tak jangka dia akan fully collapse sebab satu, dia punya bond, dia tawarkan bond yang bernilai 3 dengan 1.75 bilion ini oversubscribe, okay? Oversubscribe maksudnya community investor sanggup bagi dia beli bond dia sebab community investor nampak ada potensi. Maksudnya CCL untuk fail, untuk bankrupt sangat-sangat minimum, sangat-sangat slim. Sebab kalau para investor tak beli dia punya share pertama bond ini, kita boleh expect mungkin investor tak berani nak invest dalam CCL. Tapi kalau dengan jualan 4.5 bilion ni oversubscribe dalam masa 1-2 hari, meaning investor sangat-sangat yakin dengan potensi untuk CCL recover balik dalam tempoh mungkin 1 atau 2 tahun ini. So itu yang kita nampak. Cumanya dalam tempoh terdekat ini memang kita tak nampak bagaimana CCL boleh bangkit dalam industri apa dah, dalam situasi COVID ni. Kita tak nampak bagaimana dia boleh menjana pendapatan dia yang memang tengah zero sekarang ini. Okay, next saya akan tunjuk sikit. Sekejap eh. Saya akan tunjuk sekejap dia punya cara kita nak tengok dia eh. Oh, sebentar. New share. Sekejap eh. Okay. Okay, jadi mungkin macam kawan-kawan yang nak tahu macam mana kita boleh invest dalam saham CCL ini. Okay, saya menggunakan broker eToro untuk trade saham eh. Of course, kawan-kawan apa nama, rakan-rakan di Facebook apa semua tahu memang saya memang menggunakan FX Primers. Tapi FX Primers memang khusus untuk saya banyaknya trade Forex. Okay, tapi untuk saham, mostly memang 100% saya trade di eToro. Okay? Okay, so kita akan tengok CCL. Eh. Okay, ini CCL. So kita boleh trade dekat eToro. Okay, so kita tengok research sikit. Okay, basically ada kebanyakan analis dah meletakkan consensus dalam daripada buy ke hold. Okay, dan target analis telah diturunkan sebenarnya ke $40. Okay, sebab target sebelum ni high estimate dia ialah antara $60 ke $100. Tapi disebabkan oleh COVID ni, meaning target untuk analyst price target untuk CCL telah diturunkan ke paras 10 sini ialah lebih kurang $20 ke $35. Okay, so kita boleh estimate sekarang ni sebab harga CCL sekarang ni ialah $8 dan saya plan untuk start beli heavy CCL ialah pada harga kalau dia boleh turun harga $5 dan $6. Dan of course tak mungkin, saya tak rasa dalam masa 2-3 tahun dia boleh naik sampai high balik ke $60. Tapi mungkin 2 tahun atau 3 tahun dia boleh sampai kepada harga at least $30. So kalau 6 kali 5 it is 500%. Saya menjangkakan pulangan daripada CCL yang akan saya invest ialah 500%. Ini kalau saya dapat beli pada harga $6 atau $5 dan mungkin saya akan exit ke di harga $30 atau $35 dalam tempoh 2-3 tahun ini, meaning saya generate 500%. Okay, dengan zero margin call. Tak mungkin margin call. Okay, melainkan kalau company ni total fail, bankrupt. Yang itu baru kita margin call. Okay, kalau dia tak ada margin, kalau dia tak fail, dia tak bankrupt, meaning kita tak akan margin call. So inilah kelebihan apabila kita berdagang saham, invest saham secara long term tanpa menggunakan margin, dan kita boleh hold saham ni untuk tempoh mungkin 2-3 tahun dan kemudian baru kita jual. So this is basically bagaimana kita boleh build kita punya kekayaan menggunakan saham.
sebab trade saham ni sebenarnya orang kata stress free. Dia stress free ya, dia tak macam kita trade forex apa semua tu memang stress, tapi untuk trade saham ni dia relax. Kita buat analisa, kita tentukan harga mana kita nak masuk, okey, dan kita dah kaji dari segi fundamental dia, dari segi business dia, macam kita buat kajian tadi. Sebentar. Okey. Mana tadi? Okey. Okey, macam kita buat kajian tadi. Dah tukar atas slide. Okay, macam kita buat kajian tadi, dia sudut fundamental dan technical apa semua kita dah tengok, meaning this is a very very good company dalam a very good industry. Okay, ni industry dia yang kita boleh tengok meningkat, dan company dia punya jualan sebelum ni pun meningkat. Again, tahun lepas jualan CCL ialah 22 bilion eh. Tahun 2020 sehingga setakat ini jualan dia kosong. So, ini problem lah. Okay, sebab COVID eh. Dan kita dah nampak bagaimana para investor membeli saham, membeli bond dia walaupun dalam keadaan company ni problem, meaning investor secara keseluruhannya sangat confident dengan CCL punya prospect. So itu saja saya rasa. Dan kalau tuan-tuan yang berminat untuk invest dalam saham CCL, okay, untuk jangka panjang tanpa MC, boleh bermula dengan $200, boleh beli saham dia. Kalau $200 boleh beli 10-60, boleh beli 30 share dia, 30 ke 40 share dia boleh beli, dan boleh continue beli bila harga saham dia turun, dan boleh buat dollar cost averaging. Okay, this is how kita tengok adakah company CCL ni. Bagi saya, saya memang sekarang ni saya tak akan beli heavy. Saya punya target belian ialah di harga $5 ke $6 dan saya akan start beli. Okay, so saya rasa itu saja. Okay, Manan ada satu soalan ni. Manan tanya, share ni boleh short selling tak? Sell dulu bila market jatuh. Yes, boleh short selling. Kalau nak short selling pun boleh. Masih tak terlambat sebenarnya untuk short selling walaupun harga dia dah rendah gila. Tapi kalau you are willing to take the risk untuk short, okay. Short ni dia punya masalah dia adalah satu, okay, buy dia punya risiko ialah sampai kosong. Tapi short, kalau kita salah dia naik, dia punya risiko ialah unlimited. Sebab harga $5, dia paling tinggi dia boleh turun sampai kosong aja. Tapi kalau kita short daripada harga $6, dia boleh naik 10, dia boleh naik 20, dia boleh naik 30. Dan untuk short dalam saham sebenarnya tak digalakkan. Okay, tak digalakkan, especially saham-saham yang ada fundamental macam ni. Alright, so saya rasa itu saja. So again, kalau ada yang berminat nak start portfolio saham US, saham Wall Street, dan nak tengok bagaimana kita boleh invest secara long term tanpa risiko margin call, boleh PM saya atau boleh komen saya. InsyaAllah saya sedia membantu. Okay, dan don't worry, saya akan kemudian untuk tontonan rakaman untuk tontonan yang belum tengok ataupun nak tengok kembali. Alright, so saya rasa itu saja setakat ini. Kejap lagi dah 9:30, kita nak trade. Dan saya ucapkan semua selamat. Berhati-hati dalam masa COVID ni. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.